Gila itu ya nak hei. Mana mau hei kiri nak? Le. Tapi ada kaki kiri kiri jalan. Le baru kiri kiri. Tadi je. Le baru kiri kiri mau. Oh macam la ni yang sih. Kamu ni muka curah. Jadi na. Lepas tu lepas tu ni mana ni betul tau sahaja. Tau sahaja ni lagi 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 lagi. Kaya tu hina kan? Lelah tu hina pula. Betul lepas tu hina. Lelah cewa betul lah. Ira beli rara. Berapa? Cina korang ini, cina korang ini. Wah, pergi orang kita keep kira. Mak kau beli lagi ni, ha? Hei, for G, mahu jujur kiri. Big tu, eh? Buaya, buaya ni. Allah lah cile tu jare. Let's go.